Kelantan. Dan beliau di-assign untuk bertugas bersama Datuk Ustaz Musa selama 2 tahun lebih. Jadi sebagai orang rapat beliau, Datuk Usam, beliau hari ini hadir ke Putrajaya untuk membantu memberi maklumat tentang siapa Datuk Usam Musa di Kelantan, apa pencapaian beliau, agar warga Putrajaya dan pengundi Putrajaya dapat membuat keputusan yang bermaklumat sebelum mereka meletakkan undi. Perkembangan kita di Putrajaya setakat ini, Datuk Usam Musa telah beberapa kali kita lihat gagal untuk menunjukkan keterampilan ataupun kredibiliti sebagai calon yang berwibawa. Pertamanya, beliau kita dapat tangkap beliau gagal membaca surah An-Nas Al-Quran dengan baik. Sebagai naib presiden PAS, ini adalah sesuatu yang memalukan. Kedua, beliau telah membuat fitnah di Facebook beliau, menyatakan bahawa selepas beliau pergi ke satu surau di Pusing 11 di Putrajaya, ahli jawatankuasa dan imam di surau tersebut dipecat. Dan kita dah dapat statement daripada Jawi, Jabatan Agama Islam Wilayah, semalam, bahawa kemarin, hari Jumaat, bahawa dakwaan itu adalah pembohongan semata-mata dan Jawi hendak menyaman beliau. Jadi ini pembohongan kedua yang kita lihat Usam sebagai naib presiden PAS telah didapati berbohong. Ketiganya, beliau sekali lagi berbohong mengatakan bahawa azan subuh selepas beliau pergi itu dipecat dan akhirnya azan subuh tak ada di surau tersebut. Dan Jawi juga dan ahli jawatan kuasa surau itu menafikan bahawa azan subuh tak ada di surau. Jadi ada tiga perkara yang kita lihat pembohongan Usam dalam di Putrajaya ini. Dan kita harap hari ini dengan adanya saudara Syed Azizi, beliau boleh memberi lebih banyak maklumat tentang satu Usam. Jadi tanpa mendengar masa, saya serahkan kepada Syed Azizi untuk meneruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya hari ini ingin mencabar Datuk Usam Musa untuk membuat satu ujian poligraf membuktikan beliau bukan seorang pembohong dalam beberapa isu, dan mencabar beliau untuk berdialog pada hari Khamis Harapan di Putrajaya mengenai janji-janji beliau di Kelantan yang tidak ditunaikan. Saya terpanggil untuk membuat sidang media ini setelah saya menerima satu SMS daripada sahabat saya yang juga sahabat baik Datuk Usam berhubung dengan sebuah buku. SMS ini saya terima 3 hari lepas berhubung sebuah buku yang dikatakan berlegar di Putrajaya. Saya datang ke Putrajaya semalam, saya dapat mengesan buku itu dan buku itu diberi kepada saya. Saya difahamkan Usam sudah membuat satu laporan mengenai buku ini kerana dikatakan tidak ada mempunyai penerbit dan nama penulis. Saya hari ini mencabar Usam untuk selain daripada membuat ujian poligraf dan berdialog, untuk juga membuat satu lagi laporan polis terhadap isi kandungan buku ini supaya polis boleh menyiasat sama ada isi kandungan buku ini betul atau tidak. Berdasarkan kepada pengalaman saya selama 2 tahun 7 bulan bekerja dengan Datuk Usam dan berdasarkan kepada maklumat-maklumat yang saya dapat akses sepanjang tempoh itu, maklumat-maklumat yang ada di dalam buku ini yang saya tahu, bagi saya semuanya adalah betul. Oleh itu, saya cabar Datuk Usam untuk membuat laporan polis supaya masyarakat polis dapat menyiasat dan masyarakat Putrajaya dapat tahu sama ada benda ini betul atau tidak. Individu-individu yang terdapat dalam buku ini di bawah tajuk kroni dan pengutip derma Usam Musa juga saya kenali. Dan individu-individu ini wujud
salah seorang daripada individu ini telah menghantar SMS yang saya katakan. Dan seorang daripada individu ini adalah ketua pemuda PAS Kelantan dan juga calon di sebuah Dewan Undangan Negeri di Kelantan. Selainnya, saya tahu merupakan rakan baik USAP. Dan maklumat-maklumat tentang program-program yang tidak berjaya di dalam buku ini juga setahu saya adalah itu. Oleh itu, saya merasakan tidak salah untuk masyarakat pengundi di Putrajaya mempercayai isi kandungan buku ini. Sebab itu, USAM perlu membuat satu ujian poligraf untuk membuktikan bahawa dia tidak menipu. Sekadar mengatakan isi kandungan buku ini tidak betul, tidak cukup. Oleh itu, USAM yang pernah mencabar Datuk T, Datuk SK Syahrir untuk membuat ujian poligraf, hari ini patut membuat ujian poligraf. Sekian, terima kasih.